Bila kita teruskan Nasional 7 pagi ini dengan mendengar khabar dari negeri di bawah Bayu Sabah bersama rakan penyampai Stanley Misun. Teruskan Stanley. Baik, terima kasih rakan setugas dilelah di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Pertubuhan Pasok Memogun Kadazan Dusun Murut, APKO, bertekad untuk terus mara ke hadapan dan mendepani cabaran semasa dari pelbagai pihak. Pemangku Presiden APKO, Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau percaya cabaran yang dihadapi APKO akan mematangkan dan menaikkan lagi semangat ahlinya untuk terus berjuang demi kepentingan rakyat. Semangat kepimpinan di kalangan kepimpinan di semua peringkat semakin mantap, dan ini memberi kita semangat, memberi kita keyakinan bahwa APKO akan terus marak ke hadapan menghadapi pelbagai cabaran daripada pelbagai pihak. Beliau yang juga timbalan Ketua Menteri berkata, APKO tetap berdiri teguh di bawah kepimpinan Kerajaan Baharu serta menyokong langkah-langkah yang diambil untuk memacu Sabah ke arah lebih baik. Datuk Madius ditemui pemberita RTM selepas merasmikan mesyuarat agung tri tahunan APKO bahagian Papar di Kampung Titimbongan, Papar. Mengenai mesyuarat ini, beliau berkata penyertaan memberangsangkan daripada ahli-ahli parti untuk bertanding merebut jawatan yang dipertandingkan membuktikan ahlinya masih berdiri teguh bersama perjuangan parti. Dalam majlis ini, beliau turut menerima 300 borang keahlian daripada ahli Parti Bersatu Sabah, PBS, Cawangan Papar dan individu yang tidak mempunyai parti. Konsep DIY atau Do It Yourself akan diperluas di sekolah-sekolah menerusi konsep Kit Maker bagi melahirkan pelajar berinovasi dan menjadi pencipta sesuatu yang memudahkan urusan seharian. Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Datuk Dr. Haji Yusof Yaakob berkata konsep itu penting sebagai landasan terbaik merangsang pemikiran berdaya tinggi untuk menjadikan idea sebagai produk realiti yang memberi manfaat kepada sejagat. Katanya DIY yang kini semakin popular dan mudah dipelajari menerusi internet mampu melahirkan masyarakat yang bijak, menghasilkan sesuatu dan menyelesaikan masalah harian serta mempraktikan inovasi bermula dari rumah. Beliau berucap rasmikan pameran Reka Cipta dan Inovasi bertemakan Space Odyssey sempena sambutan ulang tahun ke-28 Sinterpoint Sabah di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan pembantunya Jennifer Lasimbang. Sementara itu dalam sidang media kemudian, Jennifer berharap supaya sekolah luar bandar turut mendapat pendedahan dan peluang yang sama dalam mengembang dan mencongkil bakat Reka Cipta dan Inovasi sebagai suatu galakan. Baik, satu pelan utama bagi pembangunan daerah Papar telah dirangka dan akan dibentangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa tindakan daerah Papar dalam masa terdekat. Menurut Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Manis Datuk Haji Aidi Mokhtar, antara tindakan terawal yang bakal dilaksanakan dalam pelan tersebut pembinaan jambatan kedua Kampung Buang Sayang. Saya sudah berbincang dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri, saya berbincang dengan Menteri Kerja Raya dan Datuk Seri berjanji akan mengusahakan satu peruntukan untuk jawatan jambatan kedua Buang Sayang. Mudah-mudahan tahun depan mungkin rakyat Papar akan melihat pembinaan jambatan ini, insyaAllah. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Amal Derma Darah 2.0 di Dewan Masyarakat Papar. Terdahulu mengulas pemerintahan 100 hari Parti Gabungan Sabah, Datuk Aidi berkata, manifesto yang dijanjikan dalam Pilihan Raya Umum ke-14, PRU-14, telah pun dilaksana secara berperingkat. Bagaimanapun katanya, terdapat juga manifesto yang belum dilaksanakan kerana ia memerlukan masa untuk direalisasikan. Beliau yakin kerajaan yang diterajui Parti Warisan akan terus maju jaya dan cemerlang dalam pelbagai bidang. Baik, Sabah kini di peringkat akhir kajian mengenai pembangunan pendidikan negeri yang lebih komprehensif terutama dalam menangani masalah sekolah kurang murid. Hasil kajian itu nanti akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan untuk memastikan pendidikan di Sabah diberi perhatian berbeza daripada nasional.
Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Jennifer Lasimbang berkata terdapat beberapa dasar pendidikan negara tidak boleh dilaksanakan di peringkat negeri berikutan bentuk geografi dan lanskap negeri Sabah yang menyukarkan pelaksanaannya. Tegasnya adalah tidak adil kanak-kanak seawal 7 tahun dihantar ke sekolah asrama semata-mata untuk mengatasi masalah kurang murid di sekolah luar bandar negeri ini. Ini kerana ia akan memberi kesan mental dan melanggar hak asasi kanak-kanak yang masih memerlukan perhatian ibu bapa mereka. Sebelum itu, Jennifer berkata homeschool dan pembelajaran dalam talian boleh dijadikan alternatif untuk menangani masalah tersebut. Setakat ini, Sabah mempunyai kira-kira 180 buah sekolah kurang murid yang perlu diberi perhatian khusus oleh Kerajaan Persekutuan. Masih banyak infrastruktur sekolah dalam kawasan Parlimen Pensiangan yang perlu dinaik taraf untuk keselesaan pelajarnya. Berucap merasmikan Hari Kebangsaan Peringkat Sekolah Kebangsaan SK Sedomon di Keningau, Setiausaha Politik kepada Timbalan Ketua Menteri Christina Liu, Raymond Ahwar berkata antaranya asrama desa, struktur bangunan dan peralatan pembelajaran yang lebih canggih. Beliau berharap pihak berkaitan memberi tumpuan terhadap keperluan sekolah-sekolah di pedalaman. Mengenai program ini, Raymond mengajar masyarakat supaya bersama-sama menghayati dan mencontohi pengorbanan pemimpin terdahulu dalam memastikan negeri dan negara bebas dari cengkaman penjajah. Seramai 1,766 pesakit talisimia direkodkan di seluruh Sabah dan memerlukan sekurang-kurangnya 43,000 pain darah setahun. Bagi membantu pesakit talisimia, Warisan Fans Club menganjurkan program Amal Derma Darah 2.0 yang menyasarkan 1,000 penderma darah. Pengerusi penganjurnya Fred Gabriel berkata program amal seumpamanya perlu dipergiat bagi membantu pihak hospital merawat pesakit yang terlibat kemalangan dan sebagainya. Beliau yang juga timbalan ketua bahagian warisan Parlimen Papar ditemui RTM sebenar program amal derma darah di Dewan Masyarakat Papar. Katanya, setiap penderma darah akan diberi 5 kg beras sebagai sogit dan sijil penghargaan atas sumbangan yang diberikan. Sementara itu, penderma yang ditemui menyambut baik program ini. Saya terpanggil untuk menderma darah ini adalah untuk apa? Saya memang berjanji dengan diri saya sendiri siapa yang memerlukan dan perlukan apa? Orang kata keselamatan untuk orang lain. Jadi kita bagi kerjasama lah. Bantulah orang yang memerlukan yang apa ni? Yang memerlukan darah ni bantulah sebab kita tak tahu mungkin next time mungkin kita punya giliran pula yang perlu darah, kan? Jadi ingat-ingatlah. Program kali kedua itu mendapat kerjasama daripada Persatuan Talasimia Sabah dan Hospital Papar. Baik, penyebaran maklumat tepat oleh media amat penting dalam keadaan berlaku berita tidak benar atau separuh tepat di media sosial oleh pihak tidak bertanggungjawab dengan niat memburukkan kerajaan. Ketua Penerangan Warisan Sabah Datuk Jack Cikulin Nuintin berkata penyebaran maklumat yang tepat bukan saja membolehkan rakyat mendapat maklumat sahih, malah mengelak rakyat rasa keliru. Katanya penyebaran maklumat yang tepat dan benar juga penting kerana terdapat sebilangan rakyat tidak mengetahui dasar yang dilaksanakan kerajaan, khususnya kerajaan baru ketika ini. Beliau berucap dalam mesyuarat agung tahunan Persatuan Wartawan Keningau KJA dan Majlis Malam Mesra KJA bersama penaung di Keningau. Datuk Jack yang juga penaung KJA bimbang maklumat tidak tepat yang diterima secara bebas oleh rakyat menjadikan mereka hilang jati diri, seterusnya hilang keyakinan kepada kerajaan yang memerintah. Sesi pemilihan jawatankuasa KJA untuk sesi 2018-2021 menyaksikan kepimpinan baru apabila wartawan New Sabah Times bahagian pedalaman Marutin Ansiung dipilih sebagai presiden menewaskan penyandangnya Francis Andin. Kem perbahasan yang diisi dengan pelbagai aktiviti bertema cintakan negara mampu mengasah bakat pengucapan awam selain memupuk semangat patriotik dan sayangkan negara dalam kalangan peserta. Penasihat alumni SJK Sin Hua Koh Kian Leong berkata, program itu juga menjadi medium terbaik untuk pembahas sekolah menimba ilmu dan pengalaman dalam memantapkan lagi pasukan bahas sekolah masing-masing. Ia sekaligus melahirkan pembahas dalam kalangan remaja untuk diketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Kewajipan kita sebagai rakyat Malaysia menunjuk cintai negara dengan berbagai
cara. Salah satu caranya adalah kita cari kemirang. Selain dari ini, kita boleh menganjurkan pertandingan berpidato, ada latihan perbahasan untuk mencahikan semangat cintai negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Perbahasan Mandarin di Sekolah Menengah St. Patrick Tawau. Sementara itu, pengerusi penganjur program ini, Tan Hock Hing berkata, program seumpamanya perlu diteruskan kerana ia memberi manfaat kepada para pelajar. Camp ini merupakan aktiviti tahunan kita. Jadi tahun ini buat kali kedua kita mengadakan camp ini. Objektifnya ialah hendak melatih pelajar supaya dapat berfikir secara kritis dan bertutur secara belas. Seramai 120 peserta dari 8 buah sekolah menengah di sekitar daerah Tawau menyertai kamp perbahasan 2 hari tersebut. Baik, peperan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Delela di Angkasa Puri. Silakan Delela.